Bener, wih. Saya pantun saja di atas sana. Bagi nopet itu ngomongin itu. Nopet itu biasa ya? Biasa ya? Iya, training kok. Biasa. Training kok. Hari yang kita ini, dah mana pot agak tamunya. Hanya ke bandung, tapi kerana tabu mana narok selendar dika. Hanya ke selendar itu, jadi na payah mana narok sabu bayi sukti umi payah. Bas sokar berkurang sukti umi rok dipayah. Apa sahaja. Hari itu nakat terdebor ma, bisra mohon sejauh beri ni. Sebagai tu, tabu Bangladesh so, onik di dalam tongka, ini nanti sangatan ni, matumai. Karena tabu sun, taman china ni onik isu kosuidan muka. Apa ni bagi sih? Baik tu tapi betul mana ni? Saksuli yang bagi orang sahaja. Tanah wasan, yakti siapa kya? Sampai mana betul? Siswari ni, nama dia siswari ni. Jasa, kedua mana di tahu? Orang sahaja ni kalau tahu semua ni sahabat kita orang topinan bagi kahang sendiri. Baik tu tak kya? Sembilan. Kalau sokar apa? Kalau sokir apa? Kalau sokar apa? Sokir apa? Nasi kaya apa? Abu sah sumpah mata maklai. Abu kalau sih sih nai. Sumpah. Ini mungkin tam sakam. Nokot rada berma. Kamu biasa mood pasion, aktif ekstremis. Bangladesh. Borok ini kaya sarinder kaki. Borong ini mungkin kanto Mohan Tripura, Geta Zoy Tripura, Monshubor Tripura. Nokhtro Devorma, Imam Devorma. Borok Khoropa, ini, jini polis tani, samun biasa fahin, sarendap kira. Ostro biasa? Mani rok tam-tam zomari kasar kira? Borok tabu, bong iyago pun ostro to mani yako, sem tabu introgesom khanyo, introgesom khanyo, jogi pangkir zomam na. Sana Bangladesh ya kuya asu? Borok. Tahu Bangladesh baru tunggu tu sentang India supaya pura details mana sejajar tu baru korang tunggu apa? Sen details India supaya apa ni? Omah sih.